Okey. Saya rasa Cik Zana kita boleh mulakan. Okey, insya-Allah boleh. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berusaha barisan pengetua, barisan guru besar daerah Gombak. Tidak lupa juga yang berusaha pengarah kolej vokasional, yang saya hormati barisan penolong kanan sekolah menengah dan sekolah rendah daerah Gombak, pegawai-pegawai TPD daerah Gombak. Jadi alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan, pada tengah hari ini kita akan melaksanakan taklimat pelaporan PDTR dan dashboard. Dashboard ni saya akan cut, saya tidak mau bincang. Yang penting kat sekarang ni saya perlu memberikan taklimat berkaitan pelaporan PDTR. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya minta maaf. Sepatutnya kita hari ini di sekolah bercuti, tapi tuan-tuan dan puan-puan, saya mohon minta maaf kerana terpaksa memanggil tuan-tuan dan puan-puan untuk sesi taklimat ini, kerana kami di PPD pun taklimat yang sama diberikan oleh jabatan kepada kami pada jam 10 pagi dan kami diarahkan untuk melaksanakan taklimat kepada pengetua guru besar, dan juga pengetua guru besar perlu menyampaikan taklimat kepada guru-guru sekolah masing-masing insya-Allah pada hari esok. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya mulakan taklimat saya dengan atau cara ini tuan-tuan puan-puan, saya tidak ubah, saya ambil daripada slide yang Datin dan Faridah share kepada kami, Timbalan PPD Sektor Pembelajaran. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya skip saja ucapan pengerusi, saya terus kepada taklimat pelaporan PDTR dengan izin. Fikir petak dia masuk. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, bagi rakan-rakan yang tak dapat join Gmeet tu, saya mohon boleh join melalui link YouTube yang telah Encik Yasir edarkan dalam grup Telegram pengetua besar dan fikir pentadbiran. Jadi tuan-tuan puan-puan, pelaporan pengajaran dan pembelajaran di rumah PDBR. Okey, saya mulakan dengan punca kuasa tuan-tuan puan-puan . Punca kuasa ini adalah kalau kita baca bersama pembentukan kluster baru yang dikenali sebagai kluster pengajaran dan pembelajaran di rumah. Ini bukan kluster COVID tau, tapi adalah kluster pengajaran dan pembelajaran di rumah, home based learning cluster, yang diketuai oleh BPSH, BSTP, BPLTV, BPKAS, BPI, BP Swasta, Bahagian Pengurusan Sekolah Bersama Penuh, BSKK dan BPK, Bahagian Pembangunan Kurikulum. Jadi kluster ini perlu menyediakan pelan tindakan, modus operandi bagi penyediaan template pelaporan. InsyaAllah template pelaporan telah disiapkan oleh BPSH, dan kita perlu laksanakan penataran kepada JPN, PPD dan pelaksanaan secara terperinci. Okey, ini adalah tindakan BPSH selaku pemegang utamanya lah. Jadi mesyuarat teknikal jawatankuasa pengurusan pembukaan semula sekolah pada 9 November telah memutuskan untuk mewujudkan kluster PDPR di mana BPSH melaporkan status pelaksanaan PDPR setiap hari, tuan-tuan ya. Setiap hari 100 pelaksanaan PDPR perlu dilaksanakan. Ini melibatkan semua, melibatkan jabatan, melibatkan PPD, melibatkan pengetua guru besar dan juga guru-guru di sekolah. Jadi saya mohon tuan-tuan belakang dada saja, terima dan dengar dulu penerangan taklimat yang saya akan berikan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, objektif pelaporan PDPR. Yang pertama saya bacakan, memastikan PDPR dilaksanakan oleh guru dan pembelajaran murid secara optimum. Ya. Yang kedua, mendapatkan bilangan sekolah dan guru yang melaksanakan PDPR serta bilangan murid yang terlibat. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, baru-baru ini Menteri YB, Menteri Kanan Pendidikan telah buat pengumuman dan juga mereka perlukan data yang terkini. Jadi pelaporan PDPR ni mengenai kita melaporkan data yang terkini setiap hari. Yang ketiga, mengenal pasti kaedah PDPR yang dilaksanakan oleh guru. Saya percaya tuan-tuan dan puan-puan, guru-guru kita telah memperbagaikan kaedah PDPR mereka. Yang keempat, mengumpul maklumat kaedah pentaksiran PDPR yang dilaksanakan oleh guru. Yang ini ada di dalam kita punya manual PDPR. Memang guru melaksanakan pentaksiran tetapi BPSH perlukan data. Dan tuan-tuan, isi kami, kita punya kaji selidik pun saya telah panjangkan kepada jabatan insyaAllah. Okey, seterusnya ni adalah objektif. Baik,
Okay, saya teruskan dengan slide pengisian Google Form pelaporan PDPR oleh guru. Jadi yang pertama, peranan pentadbir sekolah, peranan pengetua guru besar dan juga barisan pentadbir. Yang pertama, memastikan semua guru diberi penataran. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, selepas ini mungkin esok ya, hari ini cikgu semua cuti, perlu laksanakan penataran pengisian Google Form ataupun tapak pelaporan PDPR yang disediakan. Kalau jabatan tadi, mereka telah bersetuju untuk menggunakan tapak PHP. Nanti saya akan kongsikan tapak PHP tersebut. Yang kedua, memantau pengisian harian Google Form ataupun tapak pelaporan PDPR yang disediakan oleh guru. Dan tapaknya BPSS telah sediakan, insyaAllah saya akan share sebentar lagi. Yang ketiga, menghantar Google Form atau tapak pelaporan yang lengkap diisi oleh guru setiap hari. Ini yang saya kata tadi lah. Setiap guru mesti menghantar laporan ya. Jadi untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, sekolah saya telah dimaklumkan oleh sekolah ada jadual yang fleksibel untuk PDPR. Jadi sekiranya dalam satu minggu tu, cikgu ni satu jam saja dia buat PDPR. Andai kata guru tersebut dilaksanakan PDPR di luar dari jadual yang diedarkan juga perlu dimasukkan. Sebab saya dapat makluman daripada jabatan tadi, kita mesti daftar selewat-lewatnya sebelum pukul jam 6 petang. Maksudnya selepas guru laksanakan PDPR, dia kendaki segeralah isi tapak ataupun PHP yang kami akan edarkan nanti. Okey, peranan guru. Yang ini saya maksud tadi ya. Peranan guru mengisi Google Form ataupun tapak pelaporan yang disediakan menggunakan email ID Delima. Saya percaya tuan-tuan puan-puan, guru-guru sekolah kita ada dibekalkan dengan ID Delima yang bermula dengan huruf G itu ya. G@moe-dl itu ya. Email Delima yang dibekalkan. ID bagi guru ganti ditentukan oleh pentadbir sekolah. Saya rasa di sekolah ada ID sementara yang setiap sekolah dibekalkan, iaitu Cik Yasir akan bantu saya nanti. Yang kedua, mengisi Google Form atau tapak pelaporan yang disediakan pada setiap kali selesai PDPR. Jadi maksudnya selepas ini setiap guru kena isi tapak pelaporan setelah selesai PDPR. Secara di sekolah pun ada pelaporan masing-masing yang dilakukan, tetapi ini adalah arahan daripada BPSH, mereka hendakkan data itu tuan-tuan puan-puan ya. Baik. Inilah carta alih kerja pelaporan PDPR yang bermula daripada KPM kepada jabatan ke PPD dan sekolah. Saya cuma tayangkan sahaja dia punya tarikh-tarikh dia ya. Okey, yang pertama, penataran kepada pengisian pelaporan. Ini adalah di bahagian KPM kejabatan yang kami tidak terlibat. Kemudian penataran pengisian pelaporan dan pemantauan. Ini pagi tadi kami antara jabatan dengan PPD. Pagi tadi jam 10 pagi dan petang kami minta sampaikan kepada pengurus guru besar. Okey, penataran ketiga, penataran pengisian pelaporan kepada pentadbir sekolah dan guru serta pemantauan harian. Yang ini taklimat PPD kepada PGB kami laksanakan hormat pada hari ini. Taklimat PGB kepada guru mungkin tuan-tuan boleh laksanakan esok. Bagi sekolah Tamil yang bercuti mungkin boleh laksanakan pada hari Rabu insyaAllah ya. Tuan-tuan puan-puan ya. Okey, pelaporan harian semua guru perlu isi selepas PDPR, maknanya selewat-lewatnya selepas sebelum jam 6 petang. Saya dipahamkan ada sekolah PDPR-nya atas persetujuan ibu bapa melaksanakan malam. Ada, saya dapat laporan itu. Tiada isu tuan-tuan puan, sekiranya ibu bapa pun maklum dan tiada sebarang isu, boleh ada guru yang buat malam. Jadi sekiranya tuan-tuan puan-puan guru lapor pelaporan itu selepas pukul 6 petang, maknanya data pengisian guru itu akan dikira keesokan harinya. Ya, jelas ya? Okey. Di peringkat BPD, kami pula perlu membuat verifikasi data jam 8 malam. Jadi antara selang 6 petang hingga 8 malam tu, kami perlu memverifikasi data yang disediakan oleh guru-guru dan kami perlu isi tapak yang lain pula untuk kami hantar kepada BPSH sebelum jam malam. Jadi maksudnya tuan-tuan puan-puan, kita mempunyai tanggungjawab bersama. Tuan-tuan guru-guru mengisi, kami di verifikasi dan kami akan hantar kepada BPSH sebelum jam 8 malam setiap hari. Mulai daripada tarikhnya, dia akan berkira mulai 17 November, berbulan esok, sehinggalah ke akhir
hari persekolahan kita iaitu pada 18 Disember ya. Jadi bermula esok 17 November sehinggalah 18 Disember. Tuan-tuan dan puan-puan ya. Begitu sekali peringkat BPSH nak ya. Kita memang kalau arahan tu memang terus menerus kita kena respon ya tuan-tuan. Baik, tapak pelaporan PDPR yang pertama. Diisi oleh guru sebaik selesai pelaksanaan PDPR sebelum jam 6 petang setiap hari. Okey, tapaknya yang ini tuan-tuan eh. https://bit.ly/PDPR Selangor. Kalau tuan-tuan type dalam handphone tuan-tuan, tuan-tuan akan keluarlah tapak pelaporannya nanti. Okay, yang kedua, ini ada tugasan di kami di PPD, diisi oleh pegawai meja PDPR di semua PPD seluruh negara selewat-lewatnya jam 8 malam setiap hari. Yang nombor dua adalah peringkat kami di PPD. Okey, dashboard ini saya tak akan masuk, ini adalah satu sesi khas yang lain. Cuma dekat sini tuan-tuan. Okay, saya nak masuk kepada Cik Yasir, boleh masuk tak Bitly PDPR ni? Boleh tayangkan tak? Saya stop presenting sekejap. Yang penting tapak ni tuan-tuan puan-puan eh. Okey, alhamdulillah. Cik Yasir. Nampak. Okey, Cik Yasir tolong bantu saya eh. Baik. Yang ini tadi pun Cik Yasir bersama pegawai PPD lain, kami telah masuk sesi G-Meet dengan jabatan tadi. Tuan Haji Yusri telah bentangkan kepada kami. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ini tapak PDPR Selangor. Kami akan share tapak ini kepada tuan-tuan dan puan-puan melalui grup Telegram. Jadi saya terangkan di sini yang pertama sekali perlu menggunakan email Delima. Jadi boleh besarkan sikit eh. Okey. Okey, slide ni Puan Laili kami akan share kepada tuan-tuan dan puan-puan. Jangan risau. Sehingga pelaporan PDPR saja, untuk dashboard jangan kongsi lagi sebab itu ada sesi khas nanti jabatan akan bagi kepada kami. Okey, yang pertama tuan-tuan nampak ya. Eh? Yang pertama email MOEDL guru. Okey, Cik Yasir cuba masuk satu nombor, kita cuba terus sini. Okey, kod. Okey, kod sekolah. Tuan-tuan masukkan dengan huruf besar eh. Okey, cuba Cik Yasir BEA 7607. Kemudian PPD kita pilih Gombak, nama guru. Kita contoh Yasir Ashraf Ben Nordin. Okey, guru kita isi nama penuh tuan-tuan puan-puan eh. Kelas yang jadual sahaja ke? Okey, okey, boleh puan. Boleh Puan Zarina. Kalau katalah kelas tu guru kita buat kelas di luar jadual, boleh juga masukkan. Tak ada masalah. Okey, peringkat sekolah. Cuba saya klik. Peringkat sekolah mungkin ada yang rendah, ada yang perah. Yang nombor lima cik, saya nombor lima. Nombor lima klik, dia akan keluar. Tak nampak Cik Yasir. Belum lagi. Okey, peringkat belum. Okey. Ada peringkat prasekolah, ada peringkat rendah, ada peringkat menengah. Tingkatan 6 pun ada tuan-tuan eh. Okey, kolej berkristian apa? Okey, baik. Tak keluar ya Cik Yasir, tak apa.
Nanti kita bagi pada. Boleh Okey, nampak, okey, tak boleh apa. nampak. Boleh nampak ya tuan-tuan eh? Okey, alhamdulillah tak apa. Okey, seterusnya saya pergi kepada nombor 6. Jadi nombor 6 tu tingkatan tuan-tuan boleh masukkanlah. Kalau masuk kelas, contoh cik Asyik satu. Okey, baik. Apa okey. Okey, katalah nombor 6 kita dah masuk okey, kita ambil tingkatan 1, kemudian masukkan nama kelas ya Yasin. 1 okey, best tari. Okey, kemudian mata pelajaran tuan-tuan boleh masukkan yang ini telah diambil daripada APDM eh, mata pelajaran ni. Tuan-tuan masuk matematik. Okey. Kemudian tarikh. Okey, tarikh tuan-tuan boleh masukkan mulai daripada 17 November sehingga 18 Disember. So, katakan hari ini kita ambil 16. Okey. Okey, kita ambil 16. Oh, tak ada 16. Okey, alhamdulillah. Sebab Selangor cuti betul-betul. Okey, 17. Mulai esok 17. Okey, jumlah murid dalam mata pelajaran dalam APDM. Contohnya saya mengajar account. Dalam kelas saya ada 40 murid. Okey, isi 40 saya. 40. Okey, katakan pendekatan PDPR yang saya buat lakukan gabungan dalam dan luar talian. Boleh tak ambil? Okey, gabungan dalam dan luar talian. Okey, bilangan murid hadir dalam talian, contoh dari 40 yang masuk adalah 30. Contoh tuan-tuan puan-puan eh. 30. Okey, aplikasi yang dominan. Maksudnya saya menggunakan yang paling dominan, saya gunakan contoh yang paling mudah, WhatsApp. Okey, kalau ada. Ada sini? Ada keluar, okey. Ada dah keluar, nampak, nampak. Ada, okey. Ha, itu, itu. Okey, tak apa, kita share. Okey, kemudian bilangan murid yang hadir luar talian katalah 5 orang. Jadi murid saya dah masuk ni adalah selama 35 orang. Kaedah saya gunakan, tekan saya klik. Katalah saya bagi lembaran kerja. Okey. Jadi maksudnya di sini tuan-tuan puan-puan. Okey, tuan-tuan masuk dia daripada 40 orang murid saya dalam kelas yang diselenggarakan dalam APDM tu, 30 secara dalam talian, 5 di luar talian, bermaksud 5 orang murid saya adalah missing in action. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, data ini BPS boleh tahu bahawa daripada 40 orang murid saya, 35 orang murid berjaya saya laksanakan PDPR, manakala 5 orang tu saya gagal, maknanya dia adalah murid yang mungkin tidak dapat capai kita punya pembelajaran lah. Jadi maksudnya data ni tuan-tuan tak boleh isi yang 5 orang tu kita dah maklum. Maknanya 5 orang murid kita ni tidak laksanakan PDPR secara dalam talian ataupun luar talian. Okay, next. Okey, kemudian saya teruskan nombor 16. 16 soalan dia pentaksiran PBD. Ada 15, minta maaf, 15. 15, pentaksiran PBD dalam talian. Mungkin saya boleh lakukan secara pemerhatian, penulisan, lisan. Yang itu boleh kan? Ini dalam manual PDPR pun ada tuan-puan. Eh? Kalau ada kaedah yang lain, tuan-tuan tandalah pada lain-lain. Mungkin guru kita dia punya kreativiti yang pelbagai, boleh pilih pilihan lain-lain. Puan Anissa, yang 5 tu tak apa, kita tahu. 5 orang tu memang kadang-kadang kita buat kelas online, ada sebilangan pelajar murid yang kita tak dapat capai. Maknanya kita tahulah 5 orang tu adalah murid yang tak dapat laksanakan PDPR secara dalam talian, luar talian. Jadi yang itu perlu pihak sekolah fikirkan apakah kaedah yang sesuai untuk kita kejar yang 5 orang tu. Terutamanya murid-murid yang calon-calon SPM kita tu ya. Okey, yang ke-16, pentaksiran PBD luar talian. Ini contoh dia. Okey, yang ini mungkin saya memberikan pentaksiran, mungkin murid ni dia hantar tugasan selepas. Itu ada, saya akan pilih lain-lain lah.
ada murid yang hantar dia punya lembaran kerja selepas settle baru dia hantar kepada kita. Itu secara kat yang lain-lain. Kemudian yang 17, isu pelaksanaan. Yang ini adalah isu yang biasa. Tuan-tuan nyatakanlah, tiada capaian internet, tiada peranti, guna peranti ibu bapa, sukatan belajar tidak berselesaikan atau tiada isu dan yang akhir sekali, lain-lain. Ini isu lainlah kalau ada isu lain yang tuan-tuan jumpa. Dan yang terakhir sekali, nombor 18. Yang penilaian ni guru-guru kena buat. Guru-guru kena pilihlah sama ada penilaian kebenaran PDPR mereka setuju atau tidak setuju. Pilihlah skala yang antara 1, sangat tidak setuju, 5, sangat setuju. Dan tuan-tuan dan puan-puan bolehlah setelah itu hantar. Jadi setelah saya mohon tuan-tuan dan puan-puan, cuba klik hantar cik asyik. Okey. Bila tuan-tuan isi guru-guru mohon isi data yang tepatlah. Sebab saya dah tanya kepada Tuan Haji Yusri, sekiranya guru tersalah isi data dan nak buat data yang betul, maknanya kita tak ada button untuk edit. Cuma tuan-tuan kena isi semula borang pelaporan ini. Dan kami di jabatan ataupun PPD kami perlu delete data ataupun maklumat yang salah yang awal yang tuan-tuan berikan tadi. Cik Asyik, balik ke halaman utama. Okey. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, itu adalah kita punya pelaporan yang sangat perlu diisi, sangat perlu dijaga kerana datanya akan terus kepada BPHH dan nama sekolah tuan-tuan dan nama guru tersebut akan keluar terus ke BPHH. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya mohon pelaporan ini tidak dibuat sambil lupa kerana yang akan nama yang akan disebut ini daerah kita dan juga mungkin nama sekolah tuan akan disebut. Jadi Cik Azir senang lagi tak? Tadi ya. Okey. Cik Zainal boleh soalan? Boleh. Silakan tanya soalan Cik KK. Okay. Pertama saya nak tanya, kita akan bermula pada 17 hari bulan kan? Ya, yeah, betul tuan. Okey, tapi sebab kita tak sempat lagi untuk berhubung dengan guru-guru esok. Kalau sempat esok insyaAllah lah, tapi tak adalah mungkin kita akan bermula pagi. Okey. Okey, yang kedua yang lepas-lepas tu kita tak boleh buat tak boleh masukkan Yang 9 hari bulan tu. Yang sebelum okay. Sebelum 17 tak boleh. Sebab maklumat yang kami terkini kami terima daripada jabatan BPSS nyatakan mulai 17 November sehingga 18 Disember. Alhamdulillah lah. Okey, yang ketiga, ya tuan. Adakah data ni sekolah boleh dapat balik? Okey, baik. Okey, soalan yang sama kami telah kemukakan kepada Haji Yusri bahawa password ataupun bagaimana kaedah sekolah nak pantau pun jabatan akan beri password kepada kita, kepada PPD dan juga pengetua guru besar untuk pantau borang yang diisi oleh guru-guru di sekolah kita tuan. Sebab kalau kita boleh gunakan ini sebagai satu data, yes. Yang saya sekarang sekolah kita ada gunakan satu Google Form yang lain. So kalau kita boleh gunakan ini saja, sekolah akan isi satu je lah, tak payah isi banyak. Yes, okay. Baik tuan, bagus. Okay, insyaAllah password kami akan dapat daripada Tuan Haji Yusri, kami akan share kepada pengetua guru besar untuk pemantauan tuan-tuan dan puan-puan. Ya, Puan Anisha, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Satu hal yang tadi Cik Kamarudin dah confirm lah bahawa yang kita punya Google Form pemantauan PDPR kita boleh stop sampai hari ni lah. Betul lah? Yes. Okay. Itu satu. Satu lagi saya nak tanya yang mengenai dengan dalam talian dengan luar talian. Sebagai okay. Contoh, Cik Zainal beri 40. 30 alright. Dalam talian kita boleh tengok alright. Lah. Okay. Okay. 5 luar talian. Yes. Loss. Yes. Yang luar talian tu macam mana kita nak tahu luar talian? Sebab budak-budak ni kalau yeah. Di dalam talian kita dah tahu berapa orang masuk. Yang luar talian macam mana ya? Okey. Baik, saya cuba jawabkan Itu baik. Satu. Satu lagi, Encik Zainal. Yes, macam keberadaan kita pengetua dan guru besar. Boleh tak yang tukar bahagian depan tu sampai 9 Oktober kepada 17 Disember? 17 Disember keberadaan mana Puan?
yang keberadaan PGB yang kita selalu laporkan keberadaan kita muka depan tu, dia tulis sana sampai 9 November. So boleh tak tukar 9 November kepada 18 Disember? Thank you. Keberadaan PGB, Cik Asyik. Yang itu surat depan. Okay. Baik, Puan Anisha, tentang yang lost 5 orang tadi kan. Jadi kalau ikut tujuan asal dia, setiap murid tidak ketinggalan dalam pembelajaran. Jadi contoh yang saya bagi tadi 30 kita dah dapat cover. Yang 5 orang yang luar pembelajaran ni, mungkin kita ada kaedah lain yang sekolah boleh laksanakan, contohnya yang melalui pembelajaran melalui modul ataupun kita bagi projek, iaitu kita boleh. Encik Zainal, saya nak bezakan 5 luar talian dengan yang 5 taklah hadir langsung. Apa bezanya? Sebab kita nak terang dengan guru-guru, nanti dia orang question, we have 40, 30 okay. dalam line, 5 okay. luar line, 5 lagi lost. So, what's the difference between 5 luar talian dengan 5 yang lost? 5 yang luar talian tadi Puan, yang kita laksanakan modul tu lah, maknanya yang luar talian ni dia tak ada capaian internet. Dia tidak ada capaian internet tapi dia laksanakan juga pembelajaran dia mengenai modul ataupun buku teks. Itu adalah pembelajaran di luar talian lah. Kalau yang dalam talian maknanya dia kena ada capaian internet. Maksudnya dia kena bersemuka secara dalam secara dalam talian lah, boleh bersemuka dengan guru dia, itu dalam talian. Kalau luar talian tanpa internet, tapi mungkin dia boleh guna juga gadget dia ataupun komputer tanpa talian. Itu yang di luar talian. Sekarang ni yang lost 5 orang tu, yang ini kita perlu fikirkan kaedah bagaimana kita nak pastikan setiap murid tidak ketinggalan ataupun no one left behind tu lah, yang murid-murid 5 orang ni. Yang ini saya rasa di sekolah punya pengalaman lah bagaimana nak cater yang lost murid kita ni. Sebab dalam keadaan sekarang ni pun, kita pun sedia maklum ya, guru-guru dah cuba sedaya upaya tetapi tetap 5 orang ni lost tanpa dikesan. Yang ni perlulah laksanakan, mungkin pihak sekolah perlu bincang dengan PIBG juga bagaimana kita nak settlekan perlu cater dengan 5 orang yang lost ini. Ya Puan ya, insyaAllah. Encik Zainal, lagi satu saya nak tanya. Let's say macam sekarang ni, satu guru katakanlah secara maksimumnya dia ada 6 kelas. Okay. 6 kelas katakan ibarat 40. Katakanlah purata. So dia ada 240 orang to cater. Lepas tu cikgu-cikgu ni pula biasalah kan. Kita nak yang secara optimum dan terbaik untuk anak murid kita supaya berkesan. Tetapi you know, dalam pada tu pun saya pun memantau juga PGPR di sekolah. So saya pun dah dapat data pun siapa yang masuk, siapa yang tak masuk. Nanti insyaAllah lah. Tapi diorang kena tahu lah juga, meaning setiap kelas tu ada 6 kelas katakan, setiap satu kepala tu dia nak tahu apa permasalahan yang berlaku. In fact untuk survey anak murid pun kami dah buat. Apa masalah tu semua dan sebagainya. So nanti kita, saya tak boleh janji apa-apa lah Encik Zainal, tapi we will try our best. Yes, saya tahu Puan Anisha terbaik. Alhamdulillah. Alright, terima kasih Puan Anisha terbaik. InsyaAllah. Encik Zainal, saya tahu dari sekesi Cakuan nak tanya. Okay, silakan Puan Chong. Okay, untuk misalnya untuk PKPB ni, kami ada jadual khas. Jadi macam sekolah saya, untuk satu hari satu subjek saja. Okay. Jadi guru yang tidak ajar pada hari itu, dia perlu, memang kalau banding dengan jadual waktu biasa, mereka dikurangkan waktu mengajar. Jadi apa jadual yang pihak sekolah sudah tetapkan lah. Alright. Okay, lagi satu, untuk subjek, contohlah di sekolah saya, untuk subjek teras memang ada Google Meet setiap hari. Lepas tu untuk subjek bukan teras, kami buat di Google Classroom saja.
Jadi masalahnya parent, banyak anak yang guna gadget parent. Jadi ada juga anak yang terpaksa tunggu hujung minggu baru ada masalah. Jadi kalau macam ni, mungkin hari itu cikgu sudah paparkan latihan. Tapi kalau jam pukul 6 dia nak buat laporan, mungkin murid belum bagi maklum balas. Jadi bagaimana dengan data tu? Jadi kerana biasa murid yang miskin tu hari Sabtu hujung saja. Baik, Puan Chong, saya cuba jawab eh. Sebab saya tanya juga tadi pada jabatan bagaimana kalau guru kita laksanakan PDPR pada hari Sabtu atau Ahad. Jawapan daripada jabatan, kalau ikut pada borang pelaporan tu, kalau ada tarikh hari Sabtu dan Ahad, boleh masukkan pada hari Sabtu dan Ahad itu. Tak ada masalah. Yeah? Katalah kalau guru yang tak sempat, katalah sebelum pukul 6 petang dia tak sempat nak isi, mungkin berdasarkan anggaran. Katanya maksud saya sini, guru dia dah tahu berapa bilangan murid yang masuk, so dia dah boleh siap awal-awal lah itu sebagai anggaran dia. Tapi kalau kata guru tak tahu juga nak menganggarkan murid yang masuk, maknanya kalau selepas pukul 8 malam tu, maknanya data tu akan masuk pada hari yang berikutnya lah. Itu pendapat saya lah. Yang penting kat sini, kita buat pelaporan itu saja. Biar data tu sampai kepada BPSS. Okey tuan, puan eh? Okey. Jadi saya punya borang pelaporan ni memerlukan bahawa setiap apa tu PDPR yang kita masuk dalam tu. Betul tuan. Jadi saya minta kalau boleh selepas ini ada tambah baiklah tentang borang pelaporan tu sebab saya okey. InsyaAllah. Okey, segala isu ataupun masalah yang tuan-tuan hadapi boleh panjangkan kepada saya terus dan saya akan terus panjangkan kepada Haji Yusri. Sebab beliau pun ada maklum kepada saya tadi, segala kita cuba running dulu borang ni, segala masalah yang kita hadapi kita panjangkan kepada jabatan kepanjangkan kepada BPSC, insyaAllah. Okey, satu lagi tambahan dari saya. Sekiranya ada kelas yang tuan-tuan ataupun guru gabung. Maksud dia ada kelas yang tiga kelas kita gabungkan mungkin berlaku kan. Tapi bila dalam pelaporan tu, kita perlu lapor secara berasingan ikut guru mata pelajaran. Itu yang diminta oleh Cik Tuan Haji Yusri tadi. Alright. Okey tuan-tuan, saya buka lagi soalan. Kalau boleh saya jawab, saya cuba jawab. Kalau tak boleh, saya Puan Chong. Okey, di sini nak tanya lagi, macam ikut jadual yang sekolah saya bagi tu, memang ada guru, katakan hari itu, hari Isninnya lah bahasa, guru bahasa saja, bahasa BM saja yang mengajar. Jadi guru bahasa Cina memang dia tak mengajar pada hari Isnin. Okay. Jadi dia tak perlu buat pelaporan lah. Tak perlu. Tapi ada tak dia buat macam contoh, dia ada buat kerja lain macam contoh dia... Kalau dia ada buat bimbingan apa mengajar dengan guru dia, murid-murid pun boleh buat pelaporan juga. Okey. Kalau dia di GC, kalau dia masuk dalam GC pun boleh masukkan juga. Kerana kami pun masa tu kata ada isu ibu bapa yang kata terlalu banyak subjek satu hari kan. Jadi memang tetapkan subjek-subjek yang tertentu sajalah setiap hari. Jadi yang tidak terlibat dalam hari tertentu. Betul puan, sebab dalam contoh pada tingkatan 5 saya ada maklumat katakan guru dia bukan mengajar ikut jadual waktu yang sekolah sediakan dia buat, tapi dia lebih lagi mengajar pada itu. Yang itu pun boleh kita rekodkan juga pelaporan dalam PDPR. Okey, terima kasih. Okey, sama-sama. Sekiranya ada guru yang buat PDPR boleh laporkan saja dalam kita punya beberapa laporan tu puan. Okey, kalau tiada apa-apa soalan lagi, insyaAllah Encik Yasin, Encik Azri akan panjangkan tapak pelaporan PDPR dan juga slide ni. Dan sebarang soalan tuan-tuan boleh direct kemukakan kepada saya dan saya akan panjangkan kepada jabatan insyaAllah. Tuan Jalan, ya, satu boleh Tuan Jalan. Ya silakan Cik
Fakur Razi, silakan. Baik, adalah satu saya nak tanya, kalau katalah macam sekolah yang penglibatan dalam GC online ni dia tak, muridnya tak berapa aktif. Okay. So dia buat kaedah lah, kami buat kaedah menggunakan modul latihan PDPR. Maknanya setiap mata pelajaran kita bagi modul latihan PDPR lah. Okay. Jadi bila bagi tu kita bagi tempoh. Maknanya okay, kita bagi, katakan kita bagi hari kan, hari Isnin, mungkin hari Khamis mereka akan hantar balik untuk guru-guru tu memeriksa kembali. Jadi dari segi pelaporan tu macam mana kami pelaporan tu? Buat pelaporan yang dulu, yang yang bagi arahan kerja tu buat pelaporan dulu-dulu. Okey. Dan perbincangan kemudian tu mungkin yang bila kita bincang hari yang Khamis tu, yang perlu kita buat pelaporan juga. Maknanya dua kali lah pelaporan dari situ. Oh, maknanya kena buat pelaporan juga hari perbincangan. Kalau setiap kali ada PDPR dia, kita buat pelaporan. Walaupun kita, di dalam jadual pun di luar jadual. Kalau kata dia ambil hanya kita tidak ada perbincangan, kita periksa saja latihan yang mereka buat tu. Mana kita kita nak nak buat pelaporan macam mana kalau hanya memeriksa saja. Cikgu ambil untuk semak latihan yang telah dijawab. Mana tidak ada tidak ada kata online, tak adalah. Okey, masuk. Okey, soalan tuan ini saya akan panjangkan kepada Tuan Haji Jusri. Jika guru memeriksa hasil kerja murid, tiada kontak apa ataupun dengan PDP dengan murid, bagaimana dengan pelaporan? Terima kasih tuan, saya akan panjangkan. Okey. Alright, terima kasih. Saya. Ya, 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 silakan saya. Okey. Okey, baik, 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 baik. Okey, baik. Kelas yang ada dalam jadual saja ke, bagaimana kelas di luar jadual? Biasa buat malam, lagi Puan Zarina eh. Jadi kalau kelas yang di luar jadual pun kita buat pelaporan juga. Kalau yang buat malam pun boleh record lepas jam 6, tapi data dia akan diambil kira pada hari berikutnya. Okey, tak ada masalah nak nak lapor sebelum 6. Kalau buat anggaran murid terlibat pun boleh. Kalau nak lapor selepas pukul 6, maksud dia dia akan data tu akan keluar pada hari berikutnya tu puan eh. Boleh isi juga walaupun luar jadual. Okey, bagi yang akan PDP malam kena isi sebelum 6 petang. Boleh juga. Boleh, boleh. Okey, jawapan dari situ eh. Okey, Puan Maimunah. Kelas masa PDP jadual kelasnya bergabung, tak ada masalah kan? Okey, contoh. Okey, kalau kalau kelas gabung saya dah cakap tadi kan, pelaporan dia mesti ikut guru mata pelajaran asing kan. Kalau tiga kelas rentak, pelaporan kita mesti kelas A, kelas B, kelas C, walaupun muridnya katalah tu lima orang, kita kena asingkan pelaporan dia eh. Okey, dah ada jawapan pun. Okey, baik. Kemudian soalan tak jelas. Okey, pelaporan perlu dihantar oleh setiap guru pada setiap hari. Ya, setiap hari setelah selesai PDPR. Sekolah kami mengatur jadual di mana setiap hari ada dua subjek sahaja dilaksanakan. Jadi mana usul berapa setiap hari. Boleh tuan. Selagi berlaku PDPR secara dalam jadual tu, luar jadual, kita laporkan saja. Kita nak tunjukkan kepada BPSH bahawa cikgu-cikgu kita melaksanakan PDPR tanpa mengira jadual. Ada jadual pun kita buat, di luar jadual luar kita buat juga. Okey. Kemudian kami beri murid berapa hari untuk lengkap latihan yang menyediakan muatan. Okey, yang ini okey tadi saya terangkan. Jadual PR berbeza dengan jadual PDP bersemuka senarai, hanya dua subjek saja berkaitan dengan pelaporan hari. Jadual PDPR berbeza dengan jadual PDP bersemuka. Okey, tak ada masalah tuan. Yang dalam jadual tuan laporkan, yang luar jadual pun tuan laporkan juga. Itu jawapan saya eh. Okey, insyaAllah. Sekolah dapat siapa yang bertanggung. InsyaAllah kami akan bagi password untuk pelaporan pada pengetahuan besar. Soalan di banyak dan jalan di YouTube. Okey, Cik Asyik tolong baca soalan di YouTube tu. Ya. Yeah. Pelaporan kena buat setiap hari, dalam jadual ataupun luar jadual kena isi. Yes. Yes. Kalau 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 kita lapor jadual saja, maknanya seolah-olah cikgu kita mengajar satu hari seminggu je, macam cikgu kita tak ada kerja. Saya tak nak benda tu.
Saya nak bila dia cikgu kita dalam jadual pun dia lapor, luar jadual dia buat pun kita lapor. Tak kira Sabtu Ahad malam pun kita lapor. Biar BPSS tahu apa kita buat kita di bawah ni. Pelaporan boleh backdated. Yang ini kita boleh cuba lagi. Boleh ke Cik Yasin? Seterusnya, okay, okay, pelaporan tak boleh backdated eh. Okey, okay, daripada Cikgu Nadia, borang pelaporan yang sekolah sediakan tak perlu isi layar. Semua guru okay isi pelaporan Negeri Selangor sahaja. Okey, yang ini saya tak boleh kata ya atau tidak sebab bergantung kepada pengetua guru besar masing-masing. Mungkin data yang jabatan minta tu tak merangkumi semua. Mungkin data yang sekolah buat tu lebih mendalam lagi, lebih detail lagi, lebih zoom lagi. Itu terpulang kepada pengetua guru besar. Tapi yang penting PGB, PPD kita kena ikut data yang BPSS bagi tu. Itu pelaporan kita kepada BPSS nanti. Okey, daripada Cikgu Rosnani Roslan, dalam seminggu mungkin guru ada 3 kali sahaja PDPR. Lagi 2 okay hari cikgu buat kerja lain, persediaan nota, lembaran kerja, nak isi borang macam mana? Yang kita buat laporan PDPR saja tuan-tuan dan puan. Okey, hanya laporan PDPR saja yang kita laporkan. Ha, kalau cikgu buat kerja nota tu nanti saya panjangkan soalan macam Cik Faruzi tadilah. Guru menanda kertas tu saya akan tanya pada Encik Haji Yusri insyaAllah. Guru kerja guru yang lain tu, guru menanda, guru buat nota, macam mana pelaporan ni? InsyaAllah saya akan panjangkan. Okey. Okey. Guru cuti bersalin, cuti kuarantin, perlu isi ke? Guru cuti bersalin. Oh. Baik. Guru cuti bersalin eh. Kalau dah cuti, guru cutilah macam mana nak tu kan? Saya guru apa tadi? Guru kuarantin. Guru cuti, guru yang cuti bersalin atau cuti kuarantin perlu isi ke? PDPR berlaku atau tidak? Kalau tak berlaku tak perlu jago. Yang ini pelaporan pelaksanaan PDPR. Kalau cuti, cutilah. Maknanya tak ada, macam hari ini sekolah cuti kan? Tiada PDPR. Okey. Mana cikgu yang melaporkan diri dia sebagai cuti, dia tak perlu melapor dalam PDPR ni ya, sistem ni? Yes. Tapi kalau okay macam hari Sabtu Ahad dia buat kelas PDPR dengan murid, laporkan. Okey, Sabtu Ahad, walaupun Sabtu Ahad dia buat PDP dengan murid, PDPR, juga boleh laporkan dalam boleh lapor portal ya? Okey. Yes. Ada soalan lagi tak, Jaisi? Setakat ni, sekejap saya cek. Boleh cadangkan adakan butang. Okey, daripada YouTube itu saja. Kalau ada soalan lagi kita akan respon kemudianlah. Okey. Baik tuan-tuan, terima kasih. Saya tak nak ambil masa yang lama, cukup 3.45 minit cukuplah. 45 minit saja kita punya sesi. InsyaAllah saya akan sampaikan sebarang perubahan ataupun maklumat daripada jabatan. Saya akan sampaikan kepada pengetua guru besar, tuan-tuan dan puan-puan, bersiap sedia sajalah tuan-tuan eh. Saya minta maaf mengambil masa tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih kepada yang menanyakan soalan. InsyaAllah soalan yang saya tak dapat jawab lagi, saya akan panjang kepada video-video jabatan ni tuan-tuan dan puan-puan. Itu sahaja saya. Bye. Share link kehadiran Cik Yasin. Jangan lupa klik like, share dan subscribe kelas online Cikgu Yasin untuk video-video pembelajaran yang lain. Jumpa lagi. Bye. Sekejap. Jangan lupa klik like, share dan subscribe Cik Azli ada online Cikgu Yasin untuk video-video pembelajaran yang lain. Jumpa lagi. Ada dalam WhatsApp group. Jangan lupa klik like, share dan subscribe boleh keluarkan kelas online Cikgu Yasin untuk video-video pembelajaran yang lain. Sebentar. Jumpa lagi. Bye. Terima kasih. Sebentar tuan-tuan jangan eh. Jangan lupa klik like, share link kehadiran dah siap tadi. Kelas online Cikgu Yasin untuk video-video pembelajaran yang lain. Jumpa lagi. Bye. Terima kasih. Jangan lupa klik dapat like, share dan subscribe kelas online Cikgu Yasin untuk video-video pembelajaran yang lain. Jumpa lagi. Bye. Terima kasih. Jangan lupa klik like, share dan subscribe kelas online Cikgu Yasin. Okay, ada untuk video-video pembelajaran yang lain. Jumpa lagi. Bye. Terima kasih. Jangan lupa klik like, share dan subscribe kelas online Cikgu Yasin untuk video-video pembelajaran yang lain. Jumpa lagi.
Bye. PPKI Prasekolah. Jangan lupa klik peralihan like, benda mengatakan dalam polis profesional semua terlibat dengan video-video pembelajaran pelaporan PPKI yang lagi. Di bawah. Bye. Terima kasih. Inilah. Jangan lupa klik like, like share dan subscribe kelas online Cikgu Yasir. Okey. Untuk video-video pembelajaran yang lain. Okay, jumpa lagi. Bye. Ada dalam chat box. Jangan lupa klik like, share dan subscribe kelas online Cikgu Yasir. Okay. Untuk video-video pembelajaran yang lain. Jumpa lagi. Bye. Terima kasih. Jangan lupa klik like, share dan subscribe kelas online Cikgu Yasir. Untuk video-video pembelajaran yang lain. Saya buka kepada pegawai PPKI di sebarang perkhidmatan. Jangan lupa klik like, share dan subscribe kelas online Cikgu Yasir. Untuk video-video pembelajaran yang lain. Jumpa lagi. Bye. Terima kasih. Okey, sebarang jangan lupa saya akan melakukan like, semua tuan-tuan. Terima kasih banyak. Dan subscribe. Kecik Yasir, silakan. Online Cikgu Yasir. Okay, untuk video-video pembelajaran yang lain. Jumpa lagi. Bye. Terima kasih. Jangan lupa klik like, share dan subscribe kelas online Cikgu Yasir. Untuk video-video pembelajaran yang lain. Jumpa lagi. Bye. Terima kasih. Baik, itu sahaja Cik Yasir. Okey, kemudian. Okey, kita tutup saja majlis kita dengan bacaan online Cikgu Yasir. Untuk video-video pembelajaran yang lain. Jumpa lagi. Bye. Terima kasih. Jangan lupa klik like, share dan subscribe. Sekian, wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Jaga diri kita tuan-tuan eh. Assalamualaikum. Terima kasih Wan Tazena. Terima kasih tuan-tuan. Okey, terima kasih tuan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mohon isi kehadiran tuan-tuan ya.